bila anak-anak kita berdoa, doa kan, doa tu kena ajar anak-anak kita yang belajar di pasti kan. Ya Allah, Ya Rahman, berikanlah ni'mat. Kalau anak tu betul-betul, ya, kamu doa macam ni, ni'mat. Jangan ikut bahasa baku. Ha, sebab itu pentingnya tulisan Jawi ni. Tulisan Jawi dengan tulisan Rumi dia tak sama. Yang betulnya ni'mat, ni'mat ni benda-benda kebaikan. Kalau kita guna baku, baku ejaan Rumi macam mana? N-I-K kan? N-I-K-M-A-T. Nikmat. Dah ubah makna. Kalau nikmat benda yang baik. Kalau nikmat anak-anak pasti kita, Ya Allah, beri. Kalau nikmat kepada keluarga ku, nikmat maknanya bala. Ha, ini. Inilah perancangan Yahudi, Nasrani. Dia masuk melalui bahasa. Tulisan, melalui tulisan. Dulu dah elok, sebelum merdeka, kita guna Jawi. Zaman apa ni, kerajaan Islam Melayu, Melaka, ingat kan? Guna Jawi. Bila datang penjajah, ubahannya kepada Rumi. Rumi ni asal dia mana? Nama pun Rumi, daripada Rom. Tulisan orang putih tu, ejaan alfabet tu Rom. Ha, tapi tidaklah jadi haram. Boleh guna, tapi hati-hati. Sebab itu dulu masa saya kecil-kecil, ingat lagi di Masjid Negeri, Surah Yasin tu dia ada tulisan Rumi bawah tu kan, dululah. Sekarang ulama' dah fatwakan haram, tak boleh pakai. Tak boleh guna, tak boleh ditukar kepada bahasa Rumi. Kena Jawi juga, kena Arab juga. Ha, sekarang dah ada, tengok. Yasin-Yasin tu semua tulisan Arab. Dulu ada bawah tu, tulisan Rumi untuk orang yang tak pandai baca ayat Quran, dia baca yang Rumi tu. Yasin kan, wal Quran, J-W-A-L, wal Quran, K-U-R. Nil Hakim, H-A-K-I-M, haram. Jadi ulama kita dah buat keputusan, mansuhkan, tak boleh guna Rumi. Sebab dia mengubah makna. Rumi, tulisan Rumi tak sama tulisan Arab. Arab. Pejabat yang betul, pejabat Qadi. Itu yang betulnya. Qadi. Zaman Za'bah tu, dia nak ubahkan Rumi, Jawi tu. Kalau Jawi, Qaf, Dot, Ya. Qadi lah, itu yang betul ya. Qadi. Qaf, Dot, Ya. Qadi kan. Itu yang Jawi yang betul lah. Tapi bila tiba zaman Za'bah, Za'bah dia masih lagi mengekalkan bunyi Arab tu. Di ejanya Q-O-D-H-I. Q-O-D-H-I tu Qadi bunyi kan. Masih lagi sebutan tu tak lari. Itu zaman Za'bah. Walaupun dah tukar pada Rumi. Tapi bila tiba zaman sekarang ni, zaman baku, zaman tulisan Malindo, yang ada Qadi, yang ada E tanda, apa benda tu yang koma. Dulu eja ni'mat, N-I, koma atas. N-I, koma, M-A-T. Yang koma tu nak menggantikan Ain. Ha, betul lah orang tengok bila baca Rumi lah, ada koma tu. Ha, dia Arab, ni'mat. Ha, betul. Tapi bila dia ubah, koma buang-buang semua, E tanda buang-buang, tukarnya K, N-I-K, N-A-T. Ha, ini penjajah punya peranan. Jadi Qadi tadi, dulu zaman Za'bah, Q-O-D-H-I. Sekarang ada tak ejaan tu lagi? Tak ada lah. Pejabat Qadi, Q-O-D-H-I. Kalau tuan-tuan tengok kat pintu lah, Majlis Agama Islam, tak ada. Sekarang ni ejaan macam mana? Pejabat Qadi, K-A-D-I. Oh, lari mana? Bila orang baca kau nak pergi mana? Nak pergi pejabat Qadi. Kalau Qadi, maksud dia pejabat Hakim. Ini yang betul ni. Hakim ni maknanya nak mendamaikan, selalunya rumah tangga lah. Hubungan rumah tangga nak mendamaikan yang masalah kekeluargaan lah. Bila ubah kepada Qadi, K-A-D-I, dia makna berubah, dia jadi pejabat putar belit. Qadi tu putar belit. Itu yang tak selesai. Rumah tangga tu pergi pejabat Qadi, tak selesai. Balik rumah, gaduh balik sama isteri. Gaduh balik. Pejabat putar belit. Itu saya melawak lah. Maksudnya, dalam bahasa Arab tak boleh kita sesuka hati nak tukar. Tak boleh. Dia istimewanya bahasa. Bahasa Arab ni bahasa syurga. Jadi pejabat kena tulis betul-betul. Sampaikan ulama mengharamkan. Kalau kita sebut negeri Johor Darul Ta'zim yang betul kan? Johor Darul Ta'zim. Apa? JDT . Ringkasan dia JDT lah. Itu yang betul lah kalau bunyinya ta'zim. Dulu kalau eja ta'zim tu T-A, koma, Z-I-M, koma tu menggantikan Ain. Betul lah, ta'zim betul. Tapi sekarang dia ubah kepada K. T-A-K, Z-I-M, ta'zim. Ada ulama kata haram sebut tu kerana kalau yang betulnya negeri Johor Darul Ta'zim bermakna negeri Johor yang membesarkan Allah.
Ta'zim tu membesar. Bila tukar pada takzim, takzim jadi maknanya berubah, iaitu kecil, negeri yang memperkecilkan Allah Subhanahu Wa Taala, jadi haram. Ulama mengharamkan, jangan sebut tu. Jadi sebutlah negeri Johor Daru, ta'zim, betul-betul. Sebut betul-betul. Masalahnya tulisan tu kekal macam tu. TAK juga. Begitu ya. Jadi tu tiga perkara tuan-tuan jangan baca, jangan sebut. Allah, itu maknanya batal ya. Ataupun akbar, batal. Batal takbiratul ihram tu. Ataupun akbar, panjang ba tu pula. Makna berubah, iaitu makna rebana atau gendang. Ya akbar, ya Allahu akbar. Okey. Okey tu. Jangan Allahu akbar. Habis. Betul ni penulis sebut begitu. Kalau menggetarkan akro, makruh. Akbar, akbar. Dia makruh. Tapi sah. Kerana dia tidak mengubah makna. Ada soalan tuan-tuan? Ada? Ya. Okey. Bahasa lain. Baik. Jadi Allah tidak memberatkan seseorang itu. Allah sebut innallaha wa du'a 'alal ummati wa nisyan wa tusriku 'alaih. Maksudnya Allah tidak mengambil kesalahan bagi orang yang sama terlupa sebutan dia tak boleh kan. Dia kemampuan dia. Ikut kemampuan sebutan tapi dia kena belajar, wajib belajar. Allah tidak memberat seseorang tu, kita biasa dengar la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan seseorang itu sekadar kemampuan dia aja. Tapi kemampuan dia tu dengan syarat dia berjihad, dia berusaha. Janganlah lidah dia tak, dia bukan orang Arab. Memang lidah Melayu ke, lidah bangsa-bangsa yang lain memang dia tak boleh bahasa Arab. Tapi dia kena belajar, dia kena cuba makhraj tu, betul. Jadi maknanya kalau dia dah cuba tak boleh takat tu saja, tak apa. Ada orang India Muslim kan, bacaan dia tak berapa tepat. Fatihah dia kan. Ihdinas siratal mustaqim. Qim, kita kata. Qim. Macam betul-betul. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Kita suruh qim, dia qim juga. Lidah dia tak boleh. Ataupun setengah-setengah bangsa ni, dia tak boleh sebut raw. Tak boleh sebut raw. Susah pun. Susah orang Cina lah kan, tak boleh sebut raw. Roh, kan? Dia kalau dia masuk Islam dia tak boleh juga, tak apa, itu kemampuan yang dia boleh, maka sah. Dan orang macam ni tak boleh diimam. Dia tak boleh diimam kerana sebutan dia tu dia tidak faqih, tidak tepat. Jadi dia sebagai makmum dan dia wajib dia belajar betulkan balik. Boleh?